Daripada azan lagi, azan Nabi bersabda, saya dah ulang banyak kali tapi pagi ni Allah izinkan saya ulang lagi. Mungkin ada orang yang baru hadir, orang yang tak pernah dengar. Lepas ni cari video-video kuliah saya yang lama, yang Riyadhus Shalihin juga, siri pertama saya terangkan, ada siri ke berapa? Siri ke 10 ke yang ke berapa belas? Saya terangkan detail dengan siap-siap tulis, sebab itu hari ni saya tak bangun, saya tak tulis. Sebab saya dah tulis semua dah hadis yang berkenaan dengan kelebihan bacaan doa selepas azan, kelebihan membaca doa selepas wuduk, kelebihan doa iftitah. Tuan-puan boleh cari dah video yang terdahulu. Nabi bersabda, sesungguhnya ini ada yang sahih, barang siapa yang membaca doa selepas azan, Allahumma rabbah zi da'wati tamah wa salatil qa'id, Nabi bersabda, maka wajib baginya, dijamin baginya syafaatku di mahsyar kelak. Dan ini hadis sahih, para alim ulama menyebutkan antara hadis yang paling kuat. Ciri-ciri orang yang akan dapat pertolongan Rasulullah, syafaat Rasulullah di mahsyar kelak, di hari yang tidak ada manusia yang boleh tolong kita. Suami, ibu, ayah, anak, siapa pun tak boleh tolong kita, Masya Allah, kecuali seorang manusia yang bernama Muhammad. Macam mana? Lepas ambil wuduk, baca doa wuduk, jangan tinggal. Ustazah, saya tak hafal. Tulis, print, tampal, baca. Ustazah, saya tak erti baca Al-Quran. Saya tak erti baca bahasa ni. Buka YouTube doa lepas wuduk. Ikut tuan-puan sekalian. Berjuanglah untuk syurga masing-masing. Berjuang. Kita hidup berjuang untuk dunia hidup selesa. Tapi kita akan tinggalkan dunia ini adalah sementara. Dan ini bukan kehidupan kita yang sebenar. Ini bukan kehidupan kita sebenar. Sebab kehidupan yang sebenar adalah kehidupan yang kekal abadi. Selepas kita mati. Ini kehidupan yang sementara. Yang kita bakal tinggal walaupun usaha macam mana pun untuk memiliki satu perkara, itu bukan milik kita, semuanya milik Allah. Jadi tuan-puan diminta azan, selepas kita baca, selepas kita dengar azan, baca doa selepas azan. Lepas tu kita ambil wuduk. Lepas ambil wuduk, baca doa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kalau ikutkan hadis yang sahih tersebut, setakat itu saja dah lengkap. Tapi tambahlah cadangan dan sebahagiannya daripada riwayat lain, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Nabi bersabda hadis yang sahih. Nabi sebut apa? Akan dibuka baginya 8 pintu syurga. Masya Allah. Kemudian kita pun angkat takbir, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allahu Akbar kabira. Allah Maha Besar sebesar-besarnya. Walhamdulillahi kathira. Segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Kita baca doa iftitah, akan dibuka pula pintu langit. Pintu langit akan terbuka. Kemudian kita meneruskan doa-doa seterusnya. Bila kita rukuk, itu pergerakan. Kita memohon dengan Allah merayu. Tengok orang Jepun hormat orang dengan tunduk, dengan rukuk. Dalam solat, pergerakan itu sebenarnya adalah pergerakan dalam solat. Wujud dulu pergerakan solat sebelum adanya budaya Jepun tu. Subhanallah. Bayangkan kita buat budaya menghormati, memuliakan Allah. Kita buat pergerakan rukuk sama level kepala dengan punggung kita. Dan ketika bila kita sujud, kita merendahkan, menghina diri kita dengan Allah, kepala kita lebih rendah daripada punggung kita. Kita kata punggung tu tempat kotor kan, tempat keluar najis, tapi masa sujud kita hina diri kita. Kepala kita yang mulia ini, wajah kita yang kita jaga ni, kita letakkan lebih rendah daripada punggung kita. Tempat najis kita letak sama level dengan kaki kita, iaitu tempat yang hina dan tempat yang kotor. Dan kita zikir apa ketika itu? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha tinggi. Ketika kita menundukkan diri yang paling rendah, paling hina, kita menyebut perkataan, Maha suci engkau lah yang maha tinggi. Perasan tak? Masa sujud hina, rendah sungguh, kita sebut Maha suci Allah yang maha tinggi. So itulah kalau kita faham bacaan dalam solat, kita akan menangis masa solat. Kita duduk di antara dua sujud, kita minta apa pula dengan Allah. Tadi kita dah baca doa iftitah, pintu langit sedang dibuka, doa kita sedang diangkat oleh para malaikat, doa makbul, pintu langit sedang dibuka. Dan ketika kita duduk di antara dua sujud, kita minta apa dengan Allah? Rabbighfirli, ya Allah ampunilah aku. Warhamni, rahmatilah aku. Wajburni, tutuplah aibku. Warfa'ni, tinggikanlah darjatku. Warzuqni, berikanlah aku rizkimu ya Allah. Wahdini, berikanlah aku hidayahmu. Wa'afini, berikanlah aku kesihatan, kekuatan tubuh badan. Wa'fa'ani, maafkanlah aku ya Allah. Subhanallah. Doa antara dua sujud tu tuan-puan sekalian, kalau kita faham maksud, kita tak sempat nak ingat dunia. Semua yang kita perlukan dalam dunia ada dalam doa antara dua sujud tuan-puan sekalian. Ada dalam doa antara dua sujud. Kita perlu apa? Rezeki.
Kita perlu apa? Allah tinggikan darjat kita di sisi Allah, di sisi manusia. Allah tutup aib kita, Allah ampuni kita, Allah beri rahmat kepada kita. Semua ada dalam doa antara dua sujud. Tapi sebab kita baca, kita tak faham maksud. Ustazah, saya bukan ustazah, saya tak reti ustazah. Saya bukannya ada background agama. Buatlah alasan begitu. Buatlah kalau anda rasa tenang alasan begitu. Berapa tahun lagi kita nak solat untuk kita faham bacaan dalam solat? Umur kita dah 30, dah 40, dah 50. Adakah kita perlu 50 tahun lagi untuk faham bacaan dalam solat? Solat bukan untuk orang agama, bukan background agama, bukan ustaz-ustazah saja. Solat adalah untuk hamba Allah. Dan kalau kita hamba Allah, tolong faham bacaan dalam solat. Kalau kita boleh belajar bahasa Inggeris sampai kita boleh faham tulisan bahasa Inggeris, kita boleh faham bila tengok cerita bahasa Inggeris, tak tengok subtitle. Kenapa kita hamba Allah, kita tak boleh faham bahasa Allah? Kenapa kita tak boleh belajar dan hafal sikit apa maksud duduk antara dua sujud? Apa maksud Al-Fatihah? Apa maksud At-Tahiyat? Yang kita baca tu, berapa ribu kali dah, berapa ratus ribu kali ke dah juta kali dah kita baca. Kita perlu berapa tahun lagi untuk kita faham? Beli je lah buku terjemahan bacaan dalam solat. Dalam internet ada terjemahan maksud tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. At-tahiyat, segala penghormatan. At-tahiyatul mubarakatu, segala keberkatan. Tayyibat, segala kebaikan. At-tahiyatul mubarakatus salawat, segala rahmat dan kebaikan lillah, bagi Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah, segala pujian, salam sejahtera kepada para nabi. Cuba baca doa. Allahumma hdini fi man hadait. Kita baca subuh tadi. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah aku hidayah sebagaimana orang yang engkau beri hidayah. Wa'afini fi man afait. Ya Allah, maafkanlah aku sebagaimana orang yang engkau berikan kemaafan. Wa'afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk sebagaimana orang yang engkau berikan petunjuk. Wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait. Ya Allah, berkatilah segala apa yang engkau berikan kepadaku. Wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada segala kejahatan, keburukan, ya Allah. Ustaz, bila saya baca macam ni kan, memang kena, bukan tak hafal ni, bila saya nak baca terjemahan tuan-puan sekalian, doa tu yang kita baca setiap kali subuh. Subuh adalah permulaan hari. Bayangkan pagi-pagi kita dah berdoa dengan doa ini tuan-puan sekalian. Yang mana doa kunut ni hanya ada di dalam Ustaz cari je doa kunut. Tak ada terjemahan pun tak apa. Doa kunut ni hanya ada dalam solat subuh. Subuh adalah permulaan solat, permulaan hari. Bermaksud kita memulakan hari kita dengan satu doa. Allahu Akbar. Ustaz bagi je mana-mana. Saya ingat terjemahan dia. Cuma bila saya nak baca tu, saya jadi bukan gagap. Ya Allah, hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, sampai akhir. Okey, kita tengok. Doa bila kita baca doa kunut. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah aku hidayah sebagaimana orang yang engkau beri hidayah. Wa afini fi man afait. Ya Allah, berikanlah, maafkanlah aku sebagaimana engkau memberikan orang yang sebagaimana orang yang engkau beri kemaafan. Ataupun ya Allah, sehatkanlah tubuh badanku sebagaimana orang yang engkau berikan kesihatan. Wa tawallani fi man tawallait. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk sebagaimana orang yang engkau berikan petunjuk. Wa barik li fi ma atait. Ya Allah, berkatilah segala apa yang engkau berikan kepadaku. Walaupun sekecil perkara. Allah beri kita apa? Harta. Allah beri kita anak supaya berkat anak tu. Allah beri kita suami supaya suami itu berkat. Allah beri kita berapa ringgit pun berkat. Makan, minum, semua itu jadi berkat. Apa yang Allah berikan pada kita semua berkat. Tuan-puan sekalian, apa saja keberkatan pada apa saja, ia akan ziyadatul khair, memberi kebaikan yang berganda di akhirat kelak. Waqini syarra ma qadait. Jauhilah aku daripada kejahatan yang engkau tetapkan. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Sesungguhnya engkau lah yang maha menetapkan dan tidak ada sesiapa yang memberi ketetapan melainkan engkau. Wa innahu la yazilu man walait. Sesungguhnya tidak akan terhina orang yang
tidak akan terhina orang yang Allah muliakan. Wala ya'izu man adait, dan tidak akan mulia orang yang engkau hinakan ya Allah. Tabarakta Rabbana wa ta'alait. Ya Allah, keberkatanlah bagimu wahai Tuhanku wa ta'alait, dan engkaulah yang memberikan petunjuk ya Allah. Falakal hamdu ala ma qadait, segala puji bagimu ya Allah terhadap apa yang engkau takdirkan, apa yang engkau tetapkan. Wa astaghfiruka wa atubu ilaik, aku mohon ampun kepadamu ya Allah, dan aku mohon taubat kepadamu ya Allah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Sebenarnya kan doa kunut ni ada lagi yang panjang-panjang. Doa antara dua sujud pun ada, doa selepas tahiyat pun ada tuan-puan sekalian. Masya-Allah.